Seorang penganggur yang dipercayai menyebabkan naas 5 kenderaan di Lebuh Raya Utara Selatan Plus arah selatan didakwa di Mahkamah Seksyen Kuala Pilah atas tuduhan memiliki ganja. Munzir Azmir Abdul Rahim, 28 tahun, didakwa memiliki tumbuhan kering disyaki dadah kanabis dianggarkan seberat 3.39 gram di dalam kereta jenis Prodo Myvi di kilometer 242.9 di Lebuh Raya Plus arah selatan kira-kira pukul 10.25 pagi pada 5 Jun lalu. Pendakwaan dibuat mengikut Seksyen 6 Akta Dadah Berbahaya 1952 yang memperuntukkan hukuman denda tidak melebihi RM20,000 atau penjara tidak melebihi 5 tahun atau kedua-duanya sekali. Tiada pengakuan direkodkan dan tertuduh mengangguk faham sebaik pertuduhannya dibacakan di hadapan penolong pendaftar mahkamah Cikgu Nur Azlinda, Cikgu Mahmud. Tiada jaminan ditawarkan timbalan pendakwa raya Yap Su Sheng dan sebutan semula kes ditetapkan pada 14 Jun ini. Thank you.